Derma, derma ni mesti disalurkan kepada kerajaan negeri melalui dana yang akan ditubuhkan. Sementara ni boleh disalurkan melalui baldah tajibah, di mana nama asal baldah ini adalah Rusted System Sdn Bhd. Semasa dia didaftarkan asal dulu, ya, formerly known as Rusted System Sdn Bhd. Kemudian kita tukarkan nama dia kepada Baldah Tayyibah Prasarana Kelantan Sdn Bhd. Jadi walaupun nama dia Rusted dalam akaun asal itu, ia adalah akaun baldah lah, kerana nama ni adalah nama bagi satu syarikat, satu identiti yang sama, ya. Jadi tidak ada halangan kepada penderma menyalurkan, dan nanti derma ini akan disalurkan balik kepada dana yang ditubuhkan oleh kerajaan negeri. Dan kita telah sebutkan dah tidak ada kos operasi akan digunakan oleh baldah daripada derma tersebut, ya. Dan kemudian nanti mungkin dana tersebut akan melantik wakil-wakil secara rasmi. Sementara ni siapa-siapa yang nak bertindak sukarela, dia kena salurkan duit tu, penderma tu kena salur pada baldah, tidak kepada individu-individu yang lain, ya. Dan tiap-tiap derma ni akan dikeluarkan resit, dan kita sedang menyiapkan laman web untuk menunjukkan progres derma ni setiap hari, ya, setiap hari berapa ringgit, walaupun tambah RM1. Pagi tadi pun Tok Guru ada terima daripada seorang pengusaha kedai kopi Tanah Merah yang kirim melalui YB Dr. Datuk Fatah derma mereka, ya. Dan web ini akan menunjukkan progres derma ini setiap hari. Dan sikul yang dihadiahkan oleh UMNO baru ini tu kita nak lelong lah, ya, kerana kita lebuh raya ni tak pakai sikul, kita pakai jentera perak. Jadi zaman dulu mungkin orang pakai sikul untuk buat lebuh raya, tapi sekarang dah tak pakai sikul. Saya kira kita lelong sajalah sikul tu, kalau ada siapa-siapa simpan sikul.